Okey, hari ini kita akan buat rambut yang macam ni, yang warna ni, skin face. Kita buat ni skin face. Alright, tengah, open. Okey. Tengah di sini. Ya, di sini. Di ukuran dalam 3 jari daripada tinggal ni, 3 jari. Ya, 3 jari. Tengok, 3 jari tak? Nampak lebih kurang 3 jari ya. Macam tu. 3 jari, belakang 4 jari. Ini 3 jari, belakang 4 jari. Jangan, biasanya orang banyak tertinggal depan ni. Banyak tertinggal depan ni. Jadi kita bersihkan depan ni. Supaya tak ada yang ketinggalan. Okey, belakang 4 jari. Nampak 4 jari macam ni. Sini 4 jari. Nampak. Ini 3 jari, 4 jari. Ini tak apa. Sebab ini kita nak buat kosong nanti. So bahagian sini je yang harus kita bersihkan. Kita buat dia lebih kurang dalam 2 jari. Ini 3 jari, dia 2 jari. Ya, 2 jari sini. Nampak? Dari sini. Bukan sini lah. Ini shaver untuk menipiskan lagi dia, maksimum. Habuk rambut. Okay. Ini kita buat benda ni jangan sampai line ni, bawah sikit je. Jangan sampai line tu. Sikit je bawah ni. Sikit je, tengah jari lah.
Ya, ni mata 0.5. 0.5. Open. Okey, open ya. Ini teknik layang saja. Nampak tak perbezaan dia? Dah hilang. Nampak tu depannya. Dah hilang. Okey. Jangan terlalu tinggi. Hanya pada garisan sahaja. Bahagian belakang kita, biasanya tebal sikit, jadi kita half tu kita hampir ke close. Bahagian sini saja ya.
Jadi kita dah hilang bang grid. Untuk line sini nampak ada line sini lagi kan? Nampak? Kita lembutkan dia. Kita gunakan balik yang 0.5 ni. Okey. Kita buat half sikit je. Kita gunakan bahagian hujung dia.
Okay, ya, gua open. Bagian sini saja, jangan tinggi. Kita bermula dengan open dulu, kita tengok. Kalau perlu close, kita close. Okey. So ada satu line sini ni. Kita gunakan 1.5. Kita buat half lah. Bagian sini saja nampak. Naik sini je.